apa pun lapar juga, relax-relax lah kita nak tengok alam sekitar. Faham? Kita tengok waktu pagi macam mana dia ke tempat orang. Tengok sini lah, cantik tak? Tengok langit biru-biru. Kan? Jalan lurus ni. Ni kita nak ke Kuala Kubu Baru ni. Apa sini? Nowhere road ni. Apa sini? Saya penat. Mana? Di atas sini. Aja. Nadi. Kalau makan apa bang? Laksa. Laksa mana? Acik makan apa, Cik? Roti canai kosong. Roti canai kosong. Mama makan roti telur. Apa ni? Warung ayam penyet Bukit Sentosa. Sentosa nak mahala ke? Nak mahala ke mana ni? Kuala Kubu Baru tak? Sudah Genting Highland. Takut. Tak lama lagi kita naik tu. Dia berhenti sekejap. Ni mini Cameron Garden in the sky. Ada betul ke bos tu bagi cikgu? Sekolah tak macam duduk main dulu. Ya ke, apa tak tahu pun mana ada. Apa tak tahu? Macam mana Aziz boleh tahu? Ish. Wayang tu apa? Wayang tu cerita lah. Cerita? Wayang tu cerita? Mustang. Gunakan gear rendah. English lu gear. Kita ke Kuala Lumpur. Lagi. Berbalik tu memang tu. Mana lagi? Oh. Zek stand. Oh. I like. Syok ah. Aku selur dia tu. Layang kau nak 20 km per jam. dah turun dah kita. Inilah dia punya checkpoint dia. Nak pergi berjudi. Ini dah checkpoint dia. Genting ni tempat judi bang. Sini ada pertandingan judi eh. Tukar pertandingan tempat judi. Maksudnya okey, kita dah turun daripada Genting Highland. Ada kereta rosak di situ. Oh, dapat ambil ada baju kat belakang. Okay, ada bas. Okay. Oh, lajunya kereta apa tu? Toyota apa tu? Mana sebab baik?
want to see motor, not car. This time lah. Datang. Mari lah. Oh! Lagi-lagi. Allah. Abang yang sebut macam tu bang, orang lah bang. Ha? Orang. Sini laju. Weh, memang kena poin lah ini. Ha? Tu tak kereta Toyota kita naik tu? Mana? Sini tak, orang ada sini. Ada lagi dia. Tapi yang tu tak boleh kita tekan tak boleh tu. Takut dia orang ni. Ada. Ada lagi. Ada lagi. Okay, kita pasang sini. Laju tak? Laju-laju. Warna hijau satu. Ada warna hijau. Warna hijau eh. Kawasan sakit. Motor second dah datang. Kawasan sakit datang. Oh. Ini empty. Tadi ada kawasan sakit. Empty zero nine. Oh, ada satu. Ada satu. Lagi ke? Ya. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Sini shot, sini shot, sini shot. Wuih. Wuih. Oh, asik. Superbike lagi, superbike. Ada lagi ni. Laju ni. Laju. Oh. Oh. Elok benar dengan kita. Dia bawa-bawa. Dah bajet dah. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Oh, shot, shot, shot. Tengok motor, tengok, tengok motor. Tu Honda ADV je. Motor je. Mana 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 mana. Lajulah. Oh, ni slow slow. Macam lah yang corner. Okay, go. Oh. Ada lagi warna putih kali ni. Cuma. Aku rasa ini polis. Polis? Warna putih. Kan lah. Buat betul polis. Macam polis lah. Ada lagi. Ada lagi. Kan polis kejar dia tu. Kan, motor polis dia guna. Okay, go. Oh, steady lah. Rada ni. Tak ada. Eh, seorang. Azik. Oh, kan, kan. Laju je kita ni. Saya tu usah. Tak lah. Dia silap lain tu.
Okey. Oh, ada dua je buku depan. Itu dia. Masuk sini ke situ? Mana-mana pun boleh. Boleh. Dah jadi. Kenapa? Accident ke? Oh. Allah. Accident.